So pada hari ini kita pejabat KPDN SHP Negeri Selangor Cawan Kajang telah melupuskan barangan tiruan pelbagai jenama sebanyak 1913 unit yang bernilai RM Malaysia 167,330 ringgit Malaysia, yang meliputi satu kes di bawah Akta Perihal Dagangan 2011, yang mana kes ini adalah berlaku pada tahun 2018. Dan pelupusan pada hari ini adalah merupakan pelupusan yang keenam bagi tahun 2020 di bawah pejabat KPDN SHP Negeri Selangor Cawan Kajang. Dan bagi rampasan ataupun pelupusan yang kita laksanakan pada hari ini, sebagaimana dinyatakan tadi, kita ambil kes di bawah Akta Perihal Dagangan 2011, dan kes ini telah mendapat arahan daripada pihak mahkamah dan juga pengawal perihal dagangan. Dan kita di pihak KPDN SHP Negeri Selangor Cawan Kajang terutamanya mengingatkan kepada para peniaga di luar sana agar mengambil berat terhadap apa yang kita laksanakan pada hari ini, iaitu menangani isu pengedaran dan penjualan barangan tiruan di pasaran di luar sana. Dan pihak KPDN SHP Negeri Selangor tidak akan teragak-agak sekiranya mana-mana para peniaga melaksanakan ataupun tidak mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan di bawah mana-mana peraturan ataupun akta yang berkaitan di bawah KPDN SHP Negeri Selangor.